Menarik di Embas malam ini mengenai pelakon Amirul Ashraf. Siapa je tak kenal watak anak ikan kepada Kaidah dalam drama lelaki itu. Beliau teruk dikecam angkara penampilannya dalam drama itu. Masyarakat Malaysia sekarang ni dihidangkan dengan wajah-wajah Korean K-pop. Apa salahnya orang yang muka Melayu, Jawa macam saya ni dapat peluang membawa watak anak ikan tu. So saya rasa berbangga je bila orang cakap face shaming tu semua. Saya tak ada pun rasa kecil hati ke apa. Tak ada. Saya rasa saya mempertahankan muka-muka Melayu, pelakon muka Melayu di luar sana. Haha, tak kisahlah orang cakap anak ikan ni teruk ke, anak ikan berudu ke, bandar raya ke. Saya baca komen, cuma ada betulnya kata netizen ni, so saya akan perbaiki lagi kekurangan daripada segi pakaian, look saya dalam next karakter saya.